Ada orang buat cerita, orang jaga pintu bilik ayam kan. Dia buat ceritalah kan, nak masuk tandas ni kena bayar duit 5 kupang. Kawan jaga tandas tu tanya, kerja apa? Cikgu, 5 kupang. Kerja apa? Tukang sapu sampah, 3 kupang, murah sikit. Kerja apa? Peguam, 5 kupang. Semua 5 kupang. Mel seorang ni kerja apa? Ahli politik, 1.50 ringgit. Hai, pasal apa mahal? Saya kencing macam orang lain juga lah. Tak, ahli politik kencing kuat. Itu banyak mahal. Agaknya bilik ayam di Putrajaya itu mahal semua. Pasal hidup Putrajaya semua kencing kuat. Setuju tuan-tuan? Anu, terutama di Jabatan Perdana Menteri tu lagi mahal nak masuk bilik ayam. Walaupun cerita ni lawak seloka, tapi dia memberi mesej kepada kita bahawasanya itulah tanggapan yang ada dalam kalangan kebanyakan rakyat kepada orang-orang politik. Politik itu tak salah. Yang salah ialah macam mana orang politik, politikus-politikus mempamerkan watak politik, mempamerkan karakter politik kepada rakyat semasa dia berkuasa atau semasa dia tidak berkuasa. Yang orang lihat apa dia? Orang politik berjanji tapi tak tunai janji. Buka mulut je. Tuan-tuan sebut, bukan saya kata. Tapi memang sungguh pun, buka mulut yang bohong. Kita tahu dah dia cakap tu dia bohong. Dia ulang lah beberapa kali pun, orang tak percaya lah. Orang tak lupa semua janji-janji. Mula-mula jadi Perdana Menteri, dia janji apa? Sesudara, saya berjanji ketika saya jadi Perdana Menteri, menteri-menteri yang ada, saya pesan waktu pilihan raya, jangan guna jentera kerajaan untuk berkempen, sesudara. Kalau ada menteri yang salah guna kuasa, yang rasuah, saya terajang masuk dalam penjara, sesudara. Saya ulang, sesudara. Tengok-tengok rupanya 47 kes, habis lagu tu ya. Dia terajang 47 kes tu. Orang ada, kes tu dia terajang. Oh, rupanya kena faham terkali. Tak pernah berlaku dalam sejarah Malaysia. Tuan-tuan ingat tak? Perdana Menteri yang ada banyak lagu orang buat, orang kutuk, orang troll dia. Tak ada lagi saya rasa. Hak ni lah yang ada pun. Mesyuarat ataupun ceramah malam ni di Bukit Gentang, kita rakamkan ucapan tahniah kepada pendek kerana anda paling banyak lagu. Tuan-tuan, kita malu sebenarnya ada Perdana Menteri. Ketua negara, dia walaupun dia Perdana Menteri daripada parti yang kita tak sokong, tapi dia Perdana Menteri Malaysia. Kita rakyat Malaysia ni rasa malu apabila Perdana Menteri, ketua negara dihina, dicaci, dipermain, dicemuh, dipersenda oleh rakyat sendiri. Kita malu sebab dia Perdana Menteri Malaysia, bukan Perdana Menteri PKR, bukan Perdana Menteri Pakatan Harapan. Sebab itulah kita sebut berulang kali, politik ini ada cara, ada kaedah. Bila kita bertembung, waktu pilihan raya. Bila kita bertarung, waktu pilihan raya. Waktu itu kita sebut kelebihan parti kita, kita sebut kekurangan parti lawan. Dia pun buat benda yang sama. Okey, adil. Hari pilihan raya, orang mengundi, orang pilih mana calon yang dipercayai. Calon itu menang, selesai. Habis pertandingan, habis pilihan raya, maka kamu jadi kerajaan, kami jadi pemangkam. Allah takdirkan begitu. Kamu sepatutnya beraksi sebagai kerajaan dan kami beraksi sebagai pembangkang, mengimbangi dasar hala tuju prinsip yang dibuat oleh kerajaan. Itulah konsep demokrasi berparlimen dalam Malaysia. Kamu ada peruntukan, kamu ada kuasa, kamu kutip cukai daripada rakyat, kamu kutip hasil masuk daripada bumi, kamu ada wilayah tanah sempadan yang kamu jaga, ada bidang kuasa persekutuan, ada bidang kuasa negeri, ada bidang kuasa bersama. Semua itu tata urus, tata kelola yang telah pun sedia ada untuk diwewenangkan dengan penuh cerakin, saudara. Cuma hari ini tata kelola itu ada seorang di parlimen dia guna istilah baru, tata terkola. Boleh pakai juga istilah itu. Sebab dia tengok tata kelola itu jadi tata kelaut, jadi tata terkola. Maknanya apa? Bila habis pilihan raya, selesai pertembungan, selesai perseteruan, letak tepi dulu. Warna baju politik, warna-warna perbezaan pandangan, letak tepi. Kita bersama-sama mentadbir negeri, mentadbir negara, membangunkan rakyat, membangunkan hasil masuk bumi untuk membina negara Malaysia yang lebih maju, lebih cemerlang daripada sebelum. Tu cara sebuah kerajaan sepatutnya mentadbir. Tapi apa yang berlaku jauh beza daripada apa yang disebutkan tadi.
apabila dia berkuasa mentadbir. Dia mengamalkan politik balas dendam, mengamalkan politik permusuhan, perseteruan yang tidak berkesudahan. Guna agensi kerajaan, penguat kuasa untuk menakut-nakutkan pembangkang, menakut-nakutkan orang yang menyokong pembangkang. Pempengaruh media sosial yang menyokong kita diarahkan, ditangkap oleh polis, dia soal siasat. Diarahkan petrol car, kereta polis pergi ambil depan rumah. Yang bagi arahan tu menteri yang jaga TV. Polis bawah Kementerian Dalam Negeri, hang jaga televisyen. Macam mana hang boleh arah polis? Dah depa tak kira, depa redah dah masuk petak orang ikut dan tak ketahuan. Songsang. Luar tabi. Lagi nak kata apa lagi? Sungguh. Ni hari ni pengurusi DAP bagi amaran kepada Menteri Pendidikan. Jangan ikut peraturan yang dah sedia ada. Peraturan yang sedia ada, tak boleh tajaan syarikat Arab masuk dalam sekolah. Dia bagi warning pada Menteri, yang tak usah ikut peraturan tu. Dia ahli parlimen. Sama macam saya, Datuk Syahidan, Ustaz Derih, YB Pasir Salak, sama. Kami semua ahli parlimen, Dewan Rakyat. Macam dia juga. Dia pun duduk sebelah saya, selang satu kerusi, ahli parlimen bagian tu. Dia bagi amaran dekat Menteri. Dia siapa? Dia DAP. DAP siapa? DAP parti terbesar dalam kerajaan perpaduan. 41 kerusi, tuan-tuan. Jumlah parti dia, bilangan kerusi parti dia lebih banyak daripada parti PKR. Siapa PKR? Perdana Menteri. Parti Perdana Menteri. Parti Perdana Menteri jumlah lebih kecil daripada parti DAP, kerusi dia. Sebab tu dia bagi arahan, dia berani sebut, jangan buat, jangan buat tu, jangan buat ni. Sebab apa? Perangai abang besar yang mula dipamerkan dalam kerajaan perpaduan. Dia sound Menteri Pendidikan. Siapa Menteri Pendidikan? Ketua Wanita PKR. Siapa dia Ketua Wanita PKR tu? Sama parti dengan Presiden PKR. Siapa Presiden PKR? Perdana Menteri. Perdana Menteri pun dia, Menteri Kewangan pun dia. Tuan-tuan tengok hari ni DAP balun Ketua Wanita PKR. Siapa seorang pun tak mangkit pertahan Ketua Wanita PKR. Presiden PKR pun tak pertahan Ketua Wanita PKR. Orang lain pun tak berani tahan. Masa apa? Hak cakap tu Abang Long. Abang Long, tuan-tuan. Lu langsi, lu mati yo. Tu petikan filem. Saya tak kata, dia kata. Saya tak kata pun apa hak dia kata, saya kata kat dia tu. Tuan faham tuan? Saya ulang balik, saya tak kata pun kat depa apa, depa kata saya kata kat depa tu. Takat tu tak boleh ulang lah. Tuan-tuan, kalau inilah bentuk kerajaan yang sedang dipamerkan kepada rakyat. Parti yang besar, bilangan dia, tapi tak ada jawatan penting dalam kabinet, boleh arah menteri kabinet suka-suka hati, maka apa nak jadi dengan Perdana Menteri, dengan menteri kabinet, dengan kuasa yang ada ni? Sebenarnya siapa Perdana Menteri? Siapa yang mengetuai kabinet sebenarnya? Siapa yang mengetuai kerajaan? Perdana Menteri ke ahli parlimen bagan? Inilah benda sebabnya PAS putuskan hubungan dengan DAP. Waktu PAS bersama dengan DAP dulu, kita tengok dah depan mata benda ni. Sebab tu kita putus hubungan dengan DAP. Tiba-tiba UMNO terima berkawan DAP pula. Lepas tu kita kata kat UMNO, tak usahlah berkawan. Mereka pun tak apa, kami berjanji. No Anwar, no DAP. Kita pun berasa sedap hati sikit. Tengok-tengok lepas pilihan raya DAP berkawan, berpeluk, berkahwin pula dengan DAP, duduk sekali. Lepas tu lah ni dia kata pula kat PAS, eh dulu hampa kawan boleh, takkan kami kawan tak boleh? Kita nak bangkan hampa pasal dulu kami berkawan lah, kami kenal DAP tu macam mana? Tu yang kami habangkan hampa, jangan berkawan, hampa berkawan juga lah ni hampa. Tanggung risiko dia. Tuan-tuan sekalian, sekarang ni pertembungan dalam kerajaan perpaduan, parti-parti politik dalam kerajaan ni bertembung berkelahi ni dahsyat. Ni saya sebut malam ni, esok mesti depan nafi. Mana ada orang mengaku dia berkelahi? Tak ada. Dalam politik madano ni tuan-tuan, hak dia nafi tu hak tu lah hak tu. Betul tak? Hak dia kata tak naik, hak tu lah naik. Betul? Hak dia kata turun, hak turun tu lah naik. Betul tak?
mohon lah, terkalih semua. Keadaan politik yang tak tentu arah ini menyebabkan ekonomi juga tak stabil. Apa kaitan keadaan ekonomi dengan politik? Kerana orang yang berkuasa menentukan hala tuju ekonomi ialah orang politik. Orang yang berkuasa menentukan hala tuju ekonomi, dasar negara, pelaburan, asas-asas, dasar kewangan, macam-macam, dipanggil dasar fiskal apa semua tu, semua tu ditentukan oleh orang yang ada kuasa. Orang yang ada kuasa itu adalah orang politik. Bila orang melihat orang politik yang ada kuasa itu tak tentu hara, tak tentu arah, tak tahu nak pergi ke mana, hala tuju ke mana, maka dasar ekonomi juga tak tentu arah, tak tentu arah dan tak stabil. Maka duit ringgit jatuh, naik pula harga diesel sebab hapus subsidi diesel. Polisi buka untuk pelancong warga asing masuk ke Malaysia dengan mudah, visa on arrival, pelancong daripada negara China. Dulu orang nak masuk kena apply visa dulu, dapat visa baru boleh beli tiket terbang mai. Macam kita nak pergi haji di Mekah umrah, kita ambil visa dulu. Dulu macam tu, sekarang zaman mereka, mereka mudahkan, tak perlu apply daripada sana, hang sampai di airport, hang suap pasport, dapat terus visa on arrival. Duduk di Malaysia selama beberapa lama, kamu boleh mohon jadi warga negara, ada special lane, laluan istimewa untuk pelancong-pelancong daripada negara berkenaan, mohon jadi warga negara. Ada pegawai khas yang ditugaskan untuk uruskan perkara tersebut. Kes hari itu kecoh di KLIA. Pegawai immigration tahan pelancong Cina. Menteri pelancongan main, marah pegawai immigration. Berkelahi. Dia jaga pelancongan, pergi marah immigration. Immigration bawah kementerian lain, kementerian dalam negeri. Dia jaga pelancongan, dia petak lain, kawan tu petak lain. Dia langgar petak orang. Ni zaman dia nak kata lewat tak kenal, tapi kata ada saat ni. Saya tarik balik. Tak payah tarik lah. Sekali dia bergantung 6 bulan. Semua ini dipamerkan menyebabkan ekonomi tak stabil. Bila ekonomi tak stabil, tuan-tuan, dasar tak jelas. Pelabur-pelabur luar negara tak confident, tak ada keyakinan untuk bawa duit mereka letak di Malaysia untuk berniaga. Mereka tak yakin. Apabila pelabur luar negara hilang keyakinan, apabila orang rakyat dalam negara sendiri tak yakin kepada pemimpin yang ada, apabila sesama parti komponen kerajaan tidak yakin sama sendiri, maka negara sebenarnya sedang menuju ke arah kehancuran dan kelemahan. Lemah kita, hancur kita, mudahlah kita diratah, dipegang, dibelah bahagikan oleh musuh-musuh yang menunggu masa untuk masuk dalam negara kita. Inilah sebabnya kita sebut hari ini, kita buat jelajah selamatkan Malaysia. Kita cerita penerangan, cerita kepada orang. Kami bersuara dalam Dewan Rakyat, dalam Parlimen. Ahli Parlimen Harau bangun. Sedia-sedia bangkit. Datuk Seri Syedan duduk sebelah si saya. Sebelah saya Ahli Parlimen Macang, hak kena gantung 6 bulan. Lepas tu sebelah Datuk Syedan Harau. Bahasa-bahasa, lepas ni tak ada Macang, tinggal kami dua. Takut-takut pun kami dua pun kena gantung. Gantung pun gantung, bila yang penting kita pertahan bela harayat, pertahan Islam untuk masa depan negara. Setuju? Kita tak heran lah, nak buat apa pun kepada kami, tuan-tuan. Hang gantung 6 bulan, lagi hang gantung, lagi kami lawan. Kamu suka peruntukan, kamu tak bagi duit ringgit, kami tak heran. Kami jadi pembangkang, berapa puluh tahun kami jadi pembangkang. Tak ada duit ringgit, kami boleh bina markah, boleh bina sekolah, boleh bina sekolah, boleh ada ramai sukarelawan. Kami boleh menang, kerusi kami paling banyak di parlimen sekarang. Walaupun kamu tak bagi peruntukan, kami tak heran. Kami biasa susah dan kami sanggup susah untuk kami menjaga kebajikan rakyat, untuk kami membina negara Malaysia yang lebih sejahtera. Setuju? Kalau tuan-tuan setuju, dah faham, saya berhenti setakat itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir!